Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kawan-kawan dikasih baik. Alhamdulillah jadi kita nak berada di The Shore Resident Melaka, cuti-cuti dulu. Situnas ingin kongsi berita gembira di mana Situnas layak mendapat sebuah jam tangan smartwatch berharga RM1,000 daripada Bayrish. Terima kasih Tuan Haji Isak Basiran memberi kami usahawan-usahawan Bayrish ini ruang dan ruang untuk menjadi jutawan dalam Bayrish. Terima kasih juga kepada staf-staf Bayrish yang sangat banyak membantu kami. Terima kasih kepada founder Don Empire Dato' Don yang memberi tunjuk ajar inspirasi kepada Simunak untuk berjaya dalam Bayrish. Terima kasih partner-partner Simunak, Roberta, Itaipo Latif. Kami bersama-sama berjuang utama dalam bisnes Bayrish ini dalam dah 2 tahun lebih dah. Akhirnya kami mendapat hasil. Terima kasih kepada tim Simunak Empire. Kita bina tim ini bersama. Semoga tim Simunak Empire berjaya dalam bisnes Bayrish ini menjadi utawan yang dermawan. Terima kasih juga kepada usahawan-usahawan Bayrish atas dorongan dan tunjuk ajar selama ini. Dalam masa 1 bulan sahaja program GO148 ini dilancarkan, Situnas dah dapat 2 jam tangan smartwatch ini percuma daripada Bayrish. InsyaAllah anda di luar sana yang ingin memiliki pendapatan yang pendapatan jutawan, pendapatan lumayan, boleh bersama kami family Bayrish. Dalam Bayrish kita boleh menjana pendapatan yang lumayan dan hadiah-hadiah yang mewah daripada smartwatch berharga RM1,000 sehingga sebuah kereta mewah berharga RM105,000 secara percuma daripada Bayrish. Saya kata daripada Situnas, hanya ajak tukar gula sahaja. Perjuangan Bayrish sehat dan kaya bersama. Duduk.